Okay, so cara untuk buat sijil ni mudah saja. Masuk ke Google Chrome. Okay, kita akan masuk ke Google Chrome. Okay, kemudian kita typekan Google Form. Okay, kita typekan Google Form, kita klik. Kemudian keluar barang macam ni. Kita just klik yang itu. Kemudian kita pilih personal. Kemudian kita pilih blank yang paling kiri tu. Okey, pilih blank. Ikutlah paparan macam ni. So kita perlu tengok yang sebelah kiri ke atas tu. Okey. Sebelum kita mula kita pilih saja, kita kena tengok yang paling atas tu. Yang ada button 3 ni. Kemudian kita klik, kita pilih add-ons. Okay, kita pilih add-ons, kita tengok certify EM. Okay, kita klik pada certify EM, kemudian install, klik continue. Okay, dia akan buat pengesahan. Okay, kemudian here we go. Okay, cantik. So kita dah install certify EM, kita keluar semula. Okay, dah keluar nampak tanda tu, logo kat atas tu, add-ons. Okay, tadi tak ada kan? Sekarang dah ada. So baru kita boleh mula untuk buat. Alright. Okay, ni setting ni akan berubah automatic jadi make this a quiz. Automatic bila kita install add-ons untuk certify EM, dia akan berubah, dia akan aktif. Baik. Soalan kena adalah, kena tepat. Yang penting ada nama penuh. Sebab dalam sijil nanti dia akan tuliskan nama penuh. Okay, tarikh tu dia akan secara automatik, dia akan generate secara automatik. Kemudian tajuk lah. Okay, kelas ni sebagai identifier saja untuk soalan biasa saja. Okay, tajuk mesti wajib lah untuk tajuk sijil. Okay, so kita ubah dulu tajuk sijil ni. Okay, contoh ujian. Ujian, okay, ujian atas talian. Okay, kita cuba saja. Okay, ujian atas talian. Kemudian description dia, jawab semua soalan. Okay, kita tulis description dia. Kita tengok soalan dia pula. Okay, tengok soalan dia. Okay, kelas. Okay, boleh tulisan kelas kalau nak. Kemudian ini adalah soalan-soalan untuk menentukan, okay, sama ada dilepas ataupun tidak. So soalan-soalan ini untuk mencontoh saja. Soalan sebenar cikgu-cikgu boleh buat sendirilah. Soalan ikut kuis yang sebenar, ikut subjek masing-masing ataupun ikut bidang masing-masing. Okay, kemudian kita letakkan, jadikan dia ada nilai lah, ada markah. Okay, dia punya points, okay, dia punya point kita cikgu letaklah. Ini saya bagi contoh saja. Saya letakkan dia 20 markah. 20 point untuk satu soalan ni. Okey, ini untuk bagi contoh, cikgu boleh buat soalan sendiri. Okey, kita wajibkan button required tu kita tekan untuk nama, sebab sijil perlukan nama. Kemudian dia tambah satu lagi soalan untuk ni. Untuk kepastian, untuk nak confirmkan dia, kita tambah satu lagi soalan. Okey. Baik. Soalannya, apakah bunga kebangsaan? Okey, kita. Alright. Cantik. Bunga raya dan bunga kertas. Mana satu? Okay, so kita pilih satu jawapan tepat, bunga raya. Kita berikan juga point untuk soalan ini. Tujuan point ini untuk kita ni lah, supaya dia boleh kira markah kita dulu seberapa. Kita required. Okay, kita mesti wajib lah kiranya. Okay, dah siap. Cek semula soalan, cikgu-cikgu. Okay, cek semula. Kalau tak ada masalah, kita boleh okay, kita tengok semula add-on ni, certify EM. Kemudian kita show certify EM button ni, controls. Okay, show certify EM control. So kita kena buka yang tu. Kita tengok setting dulu. Kita kena tengok
setting. Ini yang penting, you cikgu. Okey, tengok apa yang perlu. Okey, set by M. Kita kena confirmkan dulu cikgu. Dia akan buat pengesahan sekali lagi. Bawah tu ada. Okey, klik. Kemudian keluar setting ini. Okey, cuba lihat yang paling atas ni. Status. Okey, sekarang ni dia off. So, kalau kita jawab pun, kalau masukkan pun, tak dapat. So, kita kena turn on. Kita klik turn on. Okey, tunggu. Kita turn on, okey dah cantik. So, dia dah link dengan exam kita ni lah. Tengok semua dekat situ. Dia dah link eh. Nak confirmkan saja, kemudian kita closekan semula. Okey. Kita balik semula pada setting dia. Okey, untuk yang passing tu, itu adalah markah peratus lulus. Biasanya kalau kehadiran je, kita bagilah yang paling rendah supaya dijawab soalan tu untuk ni saja. Okey, tapi kalau untuk ujian kena lebih tinggikan lah. Berapa markah lulus tu pulang pada cikgu lah. Okey, ini adalah template dia. Okey, template ni ada banyak, so cikgu-cikgu boleh pilih. Nak tengok dia kena tengok ni preview all. Okey, ini adalah preview dia. Okey, ada banyak, ada golden. Okey, horizontalize. Tadi saya pilih golden kan. Okey, cikgu boleh pilih lah ikut cikgu punya ni. Saya rasa mana yang agak sesuai. So saya akan pilih golden ikut nama. Kemudian kita pilih ikut nama kat sini. Kata pilih okay, tu. Okay. So saya pilih golden. Okey, kita pergi klik advance. Okey, ini kita kena setting juga sebab kita nak hantarkan dia. Okey, yang ni message shown up on mission submission kan. Jadi dia dah siap jawab. Apa yang kita akan keluar, kita tuliskan lah. Subjek tahniah, anda percaya. Ini ada ikut terpulang cikgu-cikgu nak gunakan yang mana satu. Dia nak type dia punya wording tu, ayat dia terpulang cikgu. So, saya gunakan yang ini untuk contoh saja. Okay, sebab cikgu dimaklumkan anda telah berjaya. Okay, berjaya menduduki atas. Contoh saja. Kemudian email pada yang tak berjaya. Sekiranya ada yang tak melepasi, okay, kita akan keluar yang ini. Okay, sijil atas tanya. Okay, duka cita dimaklumkan bahawa anda tidak berjaya. Ha, okay. Okay, tidak berjaya, cuba lagi. Okey dah. Kemudian kita ubahlah dia punya setting. Okey, kalau kita nak hantar sijil dalam bentuk PDF pun boleh, nak bentuk image gambar pun boleh. Tapi biasanya saya akan hantar dalam bentuk PDF lah. Kita pulang pada cikgu-cikgu lah nak pilih yang mana, nak gambar ke atau PDF. Mana yang lebih mudahkan lah. Kemudian ni kita nak carilah. Kita kena setting masa tu. Time zone dia adalah yang paling dekat kita dengan kita KL. Okey, Kuala Lumpur, cari dia. Okey. Okey, Kuala Lumpur. Alright. Okey. Sikit lagi. Okey. Kemudian kita save change. Kita kembali semula kepada soalan kita. Okey, check semula sekali lagi. Okey. Confirmkan sekali lagi soalan, tak ada masalah, kita preview eh. Okey, ini soalan dia. So kita cubalah. Kita preview, kita cuba. Kita isikan kita punya email. Okay, smithsalion@gmail.com. Okay, nama penuh Cikgu Azmi Sheikh. Saya meraih kelas bilik guru. Kemudian blue. Okay, kita boleh hantar sesalinan ni. Apa yang kita hantar ni kita boleh salin. Saya ni apa-apa. Kalau nak lah, kalau tak nak tak apa. Kemudian kita boleh terus
check dulu sebab kita kulit kita submit. Okey, kita tengok. Dapat tak? Okey, dapat tak kita punya sijil tu? Berjaya tak kita lepas? Okey, tahniah, anda berjaya. Okey. Kita tengok dulu. Okey, ini sijil dia. Tahniah anda berjaya. Sebab cerita di mana anda telah berjaya menduduki ujian pas talian. Okey, tengok sijil dia. Ah, cikgu dia dah keluar. Cikgu Azmi Syekh, okay, has complete ujian Australian on 11-11. Okay, macam ni, 11-11. Score 100%. Betul semula. Okay, so cikgu-cikgu boleh cuba kaedah ini, insyaAllah. Ikut step-step yang cikgu saya berikan ini, cikgu-cikgu akan dapatlah kan, ya? Dan menghasilkan sijil untuk anak-anak. Sekian.